Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة مقعده في النار أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya hormati Tuan Pengerusi Masjid, Tuan Imam, Tuan Bilal, ahli jawatan kuasa masjid, tuan-tuan, perempuan, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, muslimin muslimat yang mati Allah Subhanahu wa taala. Allahumma barik lana fi Rajabi wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Pertama-tamanya kita mengucapkan rasa syukur kita pada Allah Subhanahu wa taala pada malam ini dapat kita sama-sama berkumpul di rumah Allah ini. Selesai kita melaksanakan solat maghrib secara berjamaah, kita sama-sama ruangkan waktu kita ini dan masa yang ada antara maghrib dengan isyak. Mudah-mudahan kita sediakan untuk majlis ilmu. Mudah-mudahan keberadaan kita ini diberikan ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Tuan-tuan haji, puan-puan hajah mati Allah Subhanahu wa taala, pada malam ini saya akan kongsikan bersama tuan-tuan sepotong hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan kita mengambil beberapa pengajaran dari apa yang disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya kata-kata Nabi itu bukan kata-kata biasa. Nabi SAW tidak berkata seperti kita. Sebab itu dalam surah An-Najm Allah Subhanahu wa taala sebut wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Dan tidaklah Muhammad itu bercakap dengan hawa nafsu, melainkan ianya adalah wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sepotong hadis. Hadis ini an Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at-tuhuru syatrul iman walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamlani aw tamla'u ma baina as-sama'i wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya'un wal Qur'an hujjatun laka aw 'alaika kullun nas yaghdu faba'i'un nafsah famu'tikuha aw mubikuha rawahu Muslim. Dari Abi Malik Al-Haris bin Asim Al-Ash'ari radhiyallahu anhu katanya, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suci itu sebahagian iman dan alhamdulillah
memenuhi timbangan. Ini kalimah alhamdulillah memenuhi timbangan, yakni mizan. Dan subhanallah dan alhamdulillah kedua-duanya memenuhi atau memenuhi ruang antara langit dan bumi. Dan sembahyang itu cahaya, kata Rasulullah. Dan sedekah itu keterangan. Dan sabar itu sinaran. Dan Al-Quran itu hujah bagi engkau atau atas engkau. Yang ini Al-Quran itu boleh jadi penyelamat kepada sahibuhu, yakni pembacanya, atau boleh jadi akan diklaim pada hari kiamat nanti ke atas pembacanya, yang akan menjerumuskan pembacanya ke dalam neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sekalian manusia itu berpagi-pagi, maka ada orang yang menjual dirinya, lalu dimerdekakannya atau dibinasakannya. Diriwayat oleh Imam Muslim. Tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa ta'ala, apabila kita membaca hadis, jika kita nak tahu status hadis, kita lihat di mana? Di awal ke di hujung? Di hujung. Sekiranya hadis itu hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, maka yakinlah kita hadis itu hadis yang sahih, yang boleh diterima dan diamalkan. Hadis yang kita baca malam ni hadis riwayat Imam Muslim. Tuan-tuan, ada beberapa perkara yang Nabi SAW sebut dalam hadis ini. Yang pertama, Nabi sebut at-tuhuru syatrul iman. Suci itu sebahagian daripada iman. Apa makna suci? Kemudian Nabi SAW sebutkan ada zikir-zikir, yang mana kalimah zikir itu apabila dibaca akan diberikan ganjaran yang luar biasa. Dan Nabi SAW sebutkan juga solat itu merupakan nur, cahaya. Solat bagaimana yang dikatakan cahaya? Nabi sebut sedekah itu merupakan keterangan dan bukti bagi orang yang beriman. Dan yang seterusnya, sabar itu sinaran. Quran itu hujah ataupun hujah di atas engkau, kata Nabi SAW. Kita lihat yang pertama, tuan-tuan, apabila Nabi SAW sebut apa? At-tuhuru syatrul iman. Suci itu sebahagian daripada iman. Apa makna suci kat sini? Kan? Kalau kita pergi sekolah-sekolah agama, kita ambil anak kita ataupun cucu kita, ada kalimah an-nazafatu minal iman. Kan? At-tuhuru syatrul iman. Suci itu sebahagian daripada iman. Al-Imam Al-Ghazali. Siapa dia Imam Al-Ghazali ini? Siapa dia? Oh, seorang ulama yang hebat. Dia berikan gelaran apa? Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Namanya Abu Hamid, berasal daripada Parsi. Seorang tokoh dalam bidang tasawuf dan seorang faqih dalam ilmu fiqh. Al-Imam Ghazali, tuan-tuan, apabila dia membacakan hadis ini, Al-Imam Ghazali sebut apa? Fassara al-Ghazali at-tuhur. Al-Imam Ghazali mentafsirkan, menerangkan at-tuhur yang disebutkan oleh Nabi, at-tuhur, suci itu, suci apa? Bi taharatil qalbi minal ghilli wal hasadi wal haqadi wasairi amradil qalb. Kata Imam Ghazali, yang dimaksudkan dengan suci itu, suci apa? Bi taharatil qalbi, sucinya hati. Yang mana Nabi SAW sebut at-tuhuru syatrul iman, suci sebahagian daripada iman. Kata Imam Ghazali, kalimah tuhur itu adalah taharatil qalbi, bersih hati. Dari apa?
minal ghilli wal hasadi wal haqadi, daripada segala hasad dengki, dendam kesumat, kebencian, wasairi amradil qalb, dan segala macam amrad, penyakit-penyakit hati. Allahu akbar tuan-tuan. Penyakit amrad. Bila Nabi SAW sebut at-tuhur, sucikan, sucikan, apa maknanya? Taharatul qalbi, sucikan hati daripada segala sifat-sifat tak elok ni, yang disebut sebagai penyakit. Tuan-tuan, penyakit ni ada dua. Satu penyakit apa? Eksternal yang disebutkan, penyakit luaran. Penyakit luaran ni nak merawat senang ke susah? Ya senang kok. Dia pergi jumpa doktor, cakap dengan doktor, doktor saya sakit. Hari ni pening kepala lah doktor. Oh, doktor cek darah tinggi. Ini makcik ni makan apa pagi tadi ni? Makcik salah makan ni. Bagi ubat, balik rumah, dengar cakap doktor, ikut saranan doktor, makan ubat segini-segini. 2-3 hari kok baik, sihat. Yang pakcik boleh main bola, yang makcik boleh pergi pasar, selesai masalah. Tapi yang jiwa ni, yang penyakit dalaman, yang Nabi SAW sebut, yang Imam Ghazali sebut amrad, penyakit-penyakit hati yang ada dalam diri ni, macam mana ni nak bersihkan? Macam mana nak merawat ni? Jumpa doktor, doktor kata balik. Tidak lain dan tidak bukan, tuan-tuan puan-puan, tuan-tuan haji, puan-puan hajah, kita kembali kepada Al-Quran. Kita kembali kepada As-Sunnah. Sebab itu para ulama sebut, Syekh Abdul Muttalib Al-Mandili dalam kitabnya Penawar Bagi Hati menyebut tentang penyakit-penyakit hati, cara macam mana nak bersihkan hati ni. Kalau sekiranya ada pada kita hasad dengki, kalau masih lagi ada kita hasad dengki, baik kepada adik-beradik sendiri, hasad kepada jiran-jiran, marah kepada adik-beradik sampai hari ni tak bertegur, marah kepada anak saudara, marah kepada pakcik saudara, yang kita sebut sebagai apa? Silaturrahim. Nabi sebut apa dia? Tidak akan masuk syurga orang yang memutuskan silaturrahim. Tuan-tuan, hadis ni senang kita sebut, tapi nak amalkan cukup payah. Kalau masih lagi ada sifat dendam, jaga-jaga. Masih ada masalah pada iman kita. Bila kita, Nabi SAW beri ancaman kepada orang yang ada sifat hasad. Nabi sebut apa? Orang yang mempunyai sifat hasad ini, al-hasad, sifat hasad itu takulul hasanat, akan memakan amal kebaikannya. Akibat sifat hasad yang ada dalam diri itu akan memakan segala amal kebaikan, amal kebajikan yang kita buat. Dimakan sikit. Kama takulun narul hatab, seperti mana api yang memakan ranting-ranting kayu. Begitu habis, dimakan sedikit, habis. Tuan-tuan haji, puan-puan hajah, bila kita baca hadis ini, Allah, insaf. Takut kita. Itu kata Imam Ghazali. Yang dimaksudkan dengan Nabi itu suci daripada segala amrad al-qalb, penyakit-penyakit hati. Kemudian kata Imam Ghazali, wa zalika annal iman, demikianlah iman al-kamil, iman yang sempurna tu, innama yutimmu bidzalik,
Hanya sempurnanya yang sedemikian itu. Yang ni apa? Sempurnanya segala penyakit-penyakit hati. Kemudian kata Al-Imam Ghazali lagi, faman ata bisyahadatain, barang siapa yang menyebut dua kalimah syahadah. Kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tuan-tuan, dua kalimat ini pertama sekali yang manusia sebut, dan kalimat itu jugalah yang akan keluar daripada jasad kita ketika saat kita mati nanti. Yang Nabi SAW sebut apa dia? Man akhira kalamihi bila ilaha illallah dakhalal jannah. Barang siapa yang mengakhiri kalamnya dengan menyebut kalimah la ilaha illallah dakhalal jannah. Tapi tuan-tuan, bukan semudah itu. Bukan semudah itu. Hari ini kita sebut mudahlah. Tapi saat sakaratul maut, ketika mana saat sakaratul maut itu, yang memudahkan seseorang itu berdasarkan apa yang dia buat dalam hidup dia. Kalau dalam kehidupan dia banyak buat baik, amal dia baik, maka mudah disebut la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Yang Nabi SAW ajarkan, lakinu mautakum bila ilaha illallah. Talkinkan orang yang saat sakarat itu dengan la ilaha illallah. Kita ajarkan. Talkin di sini maksud ajarkan. Lakinu, talkinkan, ajar dia la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Tapi kalau dalam hidupnya penuh dengan maksiat, penuh dengan kejahatan yang dibuat, minta maaf cakap, kan? Minta maaf cakap, umur lanjut pun masih lagi melakukan kejahatan, maksiat, langgar perintah Allah. Bagaimana akhir kalamnya? Ini sebut oleh Nabi SAW. Kata Imam Ghazali, barang siapa yang mengucap dua kalimah syahadah, hasala lahu asy-syatr, dia telah mendapat sebahagian iman. Menyebut kalimah syahadah mendapat sebahagian iman. Maka sebahagian lagi mana? Wa man tahura qalbuhu min baqiyatil amrad kamila imanuhu. Lalu dia membersihkan hatinya itu daripada segala sakit baki penyakit hati, maka sempurnalah imannya. Wa man lam yathur, dan sesiapa yang tidak menyucikan hatinya, faqad naqisa imanuhu, maka sesungguhnya imannya lemah, tipis, tak sempurna. Ini kata Imam Ghazali. Sebab itu tuan-tuan mati Allah Subhanahu wa ta'ala, inilah iman, inilah Islam. Islamnya ada dua, satu zahir dan satu lagi batin. Kedua-duanya harus dijaga. Yang batinnya apa? Iman itu batin. Para ulama sebut apa dia? Iman itu apa? Tasdiq bil qalb, percaya sungguh-sungguh ni. Percaya sungguh-sungguh itu iman. Tasdiq bil qalb, percaya sungguh-sungguh, membenarkan dengan hati. Wa nutqi bil lisan, selepas kita percaya, sebut dengan mulut. Wa nutqi bil lisan, sebut asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Selepas itu apa? Wal amal bil jawarih, hendaklah kita beramal dengan anggota badan. Tapi hari ini tuan-tuan, perempuan, ada sebahagian orang yang bawa fahaman yang karut. Dia ada bawa fahaman yang karut. Yang berlaku dalam Facebook ni, kalau ada Facebook lah, boleh lihat. Yang belajar ilmu apa? Ilmu syariatnya. Katanya dalam agama ni ada ilmu syariat.
Kemudian apa lagi? Ada makrifat hakikat syariat, hakikat makrifat. Ni ada dalam Facebook yang kecoh ni. Sampai yang ada yang kata tak perlu solat. Yang ustaz-ustaz ajar di masjid ni, yang ajar di pusat-pusat pengajian ni, doktor-doktor dalam bidang agama ni, mereka ajar tu ilmu syariat, mereka perlekehkan. Yang belajar ilmu syariat semata-mata. Kami ni belajar ilmu makrifat. Kami tak main level-level ni. Level syariat ni rendah je. Ini mula menyerap dalam masyarakat kita. Di Facebook, tuan-tuan, empunya akaun Facebook ni ratingnya tinggi, ramai pengikut. Ini yang berlaku. Hanya pentingkan yang batin, tapi yang syariat ni tak dijaga. Sebab itu para ulama sebut apa dia? Kalau tidak silap saya, Imam Malik sebut apa? Man tafaqqaha, barang siapa yang mempelajari ilmu fiqh, mempelajari ilmu syariat fiqh, belajar hukum, belajar solatnya, belajar hukum-hukum syariatnya, belajar ilmu fiqh. Wa man lam yatasawwaf, walam yatasawwaf, belajar ilmu fiqh tetapi tak belajar ilmu tasawuf, yang melibatkan tadi kita sebut ni amrad al-qalb, penyakit-penyakit hati. Belajar ilmu fiqh, tak belajar ilmu tasawuf, maka kata para ulama tafassaq, maka ia akan menjadi orang yang fasik. Apa sebab? Apabila dia solat dalam keadaan dia riak, apabila dia berpakaian dia takabur. Ni belajar ilmu syariat tapi tak belajar tasawuf. Sebaliknya, ada satu lagi golongan, wa man tasawwaf, satu lagi golongan ni belajar ilmu tasawuf semata-mata. Yang belajar ilmu tasawuf dalaman, bersihkan hati, ni kita sebut tadi ni. Kemudian walam yatafaqqah, belajar ilmu tasawuf tetapi tidak belajar ilmu fiqh. Apa hukumnya? Faqad tazandaq, maka sesungguhnya dia akan menjadi zindik. Kita hukumkan orang begini zindik. Zindik ni kafir, kata para ulama. Zindik. Sebab apa? Sebab dia akan menghalalkan apa yang Allah haramkan dan mengharamkan apa yang Allah halalkan. Tuan-tuan, saya pernah bertemu dengan orang yang berfahaman begini. Dia kata, Ustaz, saya ini ikut tarekat. Tarekat saya ini ada sanad sampai pada Rasulullah. Saya cakap dengan dia, sebab fahaman dia pelik. Katanya, Ustaz, malam tadi saya zikir dekat rumah. Untuk zikir, roh Rasulullah datang jumpa. Wah, hebat dia. Hebat dia. Malam berikutnya zikir lagi, zikir. Roh ayah datang jumpa. Wih, kata hebat betul awak ni. Saya cakap dia, macam mana lah, awak ni kata awak ada sanad daripada Rasulullah. Saya minta satu kitab, satu nama kitab, saya nak buat rujukan. Dia kata, kami tak ada kitab. Tak ada kitab lah. Habis mana kamu dapat belajar ni? Kami ada guru mursyid. Wah, ada guru mursyid. Saya kata, apa dia? Boleh pinjamkan satu kitab rujukan? Dia kata tak ada. Tapi ayat yang terakhir itu buat saya terkejut. Dia kata apa? Ustaz, kalau nak tahu, guru mursyid saya dapat wahyu langsung daripada Allah. Masya Allah. Tuan-tuan, ini fahaman mana yang diajar ni?
Fahaman mana yang datang ni? Kita katakan, tuan-tuan, kalau kita belajar ulumul Quran, ayat terakhir yang Allah turunkan kepada Nabi tu surah apa? Suratul Ma'idah. Apa kata Allah? Al-yawma akmaltu lakum. Suratul Ma'idah. Hari ini, ketika mana hujjatul wada', haji perpisahan, Nabi sebut al-yawma akmaltu lakum. Sesungguhnya pada hari ini, akmaltu lakum, aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu. Ketika mana ayat ini turun, Sayyidina Umar menangis, Sayyidina Abu Bakar menangis, para sahabat menangis. Mereka tahu akan ada satu perkara yang berlaku selepas pada ini. Mereka tahu, sebab agama telah sempurna. Wa atmamtu alaikum nikmati, kata Allah, aku telah sempurnakan segala nikmat-nikmat aku bagi pada kamu, kata Allah. Nak menunjukkan agama Islam ni dah sempurna, tidak perlu tukuk tambah dalam agama ni. Tuan-tuan, apa jadi kalau agama kita ni berlaku tukuk tambah? Apa jadi? Agama dah tak relevan, dah bercampur baur dengan pemikiran manusia. Itu sebab Allah Subhanahu wa ta'ala melalui kalam Nabi SAW, Allah berjanji bahawa setiap 100 tahun akan munculnya mujaddid. Setiap 100 tahun akan munculnya mujaddid. Mujaddid ni tugasnya akan membersihkan agama ni daripada segala unsur-unsur yang tak elok, fahaman-fahaman yang bercanggah. Itu sebab ketika mana Jaziratul Arab, di Arab Saudi, ketika dahulu munculnya orang ini melakukan khurafat, yang pergi ke kubur-kuburan, meminta dengan kubur. Maka datang Syekh Muhammad bin Abdul Wahab, datang membersihkan segala khurafat-khurafat ini. Itu sebab Syekh Atiyah As-Saqar, seorang ulama daripada Mesir, walaupun dia tidak bersetuju dengan Muhammad Abdul Wahab yang kita sebut sebagai Wahabi ini, walaupun dia tidak bersetuju dengan Muhammad bin Abdul Wahab, tapi dalam bab mujaddid, membersihkan agama, dia katakan Syekh Muhammad Abdul Wahab ini telah menjaga agama daripada segala khurafat yang berada di Jazirah Arab ketika itu. Mula orang-orang Islam pergi ke kubur-kuburan, minta langsung kepada kubur. Sedangkan kita baca suratul Ikhlas, simple je, Qul huwallahu ahad. Katakanlah ya Muhammad, Allah itu esa, Allahus samad. Allah lah tempat kita memohon segala hajat. Kita baca Al-Fatihah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau ya Allah kami sembah, kepada Engkau lah pada kami mohon segala pertolongan. Nabi saat datang pada para sahabat, Nabi sebut, Nabi nasihatkan kepada para sahabat, izasta'anta fasta'in billah. Kalau nak minta, minta dengan Allah. Iza sa'alta, nak mohon, fas'alillah, minta dengan Allah. Ini yang berlaku, khurafat yang berlaku. Itu sebab kita sebut tadi, al-yawma akmaltu lakum, ayat yang jelas menunjukkan bahawa agama Islam ni agama yang sempurna. Datang geng-geng makrifat maka mereka telah menghalalkan yang diharamkan oleh Allah. Ini yang berlaku, tuan-tuan. Sampai saya kata dengan kawan itu, dia kata apa? Sampai satu tahap orang yang belajar ilmu makrifat ini, maka terlepas daripada segala yang difardukan oleh Allah ke atasnya. Terlepas. Maka dibolehkan minum arak, dibolehkan berzina dan segala macamnya. Ini fahaman-fahaman yang karut ni, tuan-tuan. Baik, sikit lagi, satu lagi, tuan-tuan. Kemudian apabila Nabi selesai baca at-tuhuru syatrul iman, kesuci itu sebahagian daripada iman. Kita sebut suci itu adalah suci hati. Kemudian Nabi SAW sebut walhamdulillah, dan kalimah alhamdulillah. Tuan-tuan, alhamdulillah
Alhamdulillah, Alhamdulillah. Kalimah ataupun zikir Alhamdulillah ini, dalam hadis ini Nabi SAW kata, tamla'ul mizan, akan memenuhi timbangan, yakni mizan. Tuan-tuan, mizan tu apa dia? Mizan tu apa dia? Timbangan. Yang mana ketika mana di hari akhirat nanti, setiap manusia ini akan dihisap oleh Allah Subhanahu wa ta'ala oleh mizan. Kata ulama-ulama Mu'tazilah, ulama Mu'tazilah mereka berpendapat mizan ini tidak ada. Mizan ini maknawi saja, tidak ada. Hanya maknawi yang menunjukkan mizan itu menunjukkan keadilan Allah. Itu kata Mu'tazilah, pandangan Mu'tazilah. Bagi kita Ahlussunnah wal Jamaah, kita mengatakan mizan itu benar-benar wujud. Benar-benar wujud. Sebab apa? Sebab dalam Al-Quran dia wa nada'ul mawazina bil qist, kata Allah, kami akan sediakan mizan sebagai pengadilan kepada manusia. Kita baca suratul Qari'ah, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatir radiyah. Allah sebut mawazin, yakni timbangan. Kemudian kata Allah Subhanahu wa ta'ala, kata Nabi SAW, barang siapa yang menyebut kalimah Alhamdulillah, maka akan mendapat memenuhi timbangannya. Kemudian kata Nabi SAW lagi, kalimah Subhanallah dan Alhamdulillah memenuhi ruang antara langit dan bumi. Tuan-tuan, berapa jarak antara langit dan bumi? Berapa jaraknya? Berapa jaraknya? Nabi SAW tidak tinggalkan agama ini begitu saja. Kita sebut tadi, al-yawma akmaltu lakum, pada hari ini aku telah sempurnakan agama kamu. Nabi SAW dari riwayat sebahagian sahabat mengatakan, jarak antara langit dan bumi ini 500 tahun perjalanan. Jauh. 500 tahun perjalanan. Agak kalau naik Apollo sampai, naik Apollo. Agak naik Apollo sampai. Apollo habis minyak haji. Minyak habis, tak sampai-sampai. Punya jauh tu. Nabi SAW bagi tahu, barang siapa yang menyebut Subhanallah walhamdulillah mendapat ganjaran seperti apa? Langit dan juga bumi. Sebab itu tuan-tuan, kalimah yang Allah sangat suka untuk kita sebutkan zikir. Zikir apa? Tuan-tuan dan saya juga, kita tahu zikir ni. Subhanallah, 4 zikir. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Zikir ni power itu kan. Power ni memang power betul. Jangan tinggalkan. Nabi SAW sebut lagi tuan-tuan, ada zikir-zikir yang mana memberatkan timbangan. Nabi sebut apa? Kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatani fil mizani. 2 kalimah ringan untuk disebutkan tetapi berat timbangannya. Apa dia? Zikir apa? Subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Tuan-tuan, amalkan. Amalkan. Tuan-tuan, last tuan-tuan, saya sebutkan zikir al-ma'surat. Zikir yang Nabi tidak pernah tinggalkan saat di waktu pagi dan petang. Apa zikirnya? Zikirnya berbunyi, la ilaha illallah
wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dalam hadis riwayat Imam Bukhari dan Muslim, barang siapa yang membacanya 100 kali dalam sehari, pagi dan petang, zikir ni, la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, 100 pagi dan 100 petang, dia akan mendapat ganjaran seperti memerdekakan 10 orang hamba sahaya, dan dituliskan untuknya 100 kebaikan, dan dihapuskan daripadanya 100 dosa. Subhanallah tuan-tuan, amalkan. Nabi tak pernah tinggalkan wirid ini sepanjang hidup. 5 minit selesai, confirm. Kemudian Nabi SAW tak pernah tinggalkan zikir subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi, subhanallah wa bihamdihi. Kata para ulama dalam hadis riwayat Muslim menyebutkan, siapa yang membacanya 100 kali dalam sehari, pagi dan petang, Allah akan menggugurkan kesalahannya, yakni dosa-dosa kecilnya, walaupun sebanyak buih di laut. Allahu Akbar tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, bila kita baca fadilat-fadilat tentang zikir ni, memberikan kita galakan, motivasi untuk kita amal. Boleh tuan-tuan Biasa setakat itu dulu perjumpaan kita pada malam ini tuan-tuan. InsyaAllah kalau ada masa kita akan sambung lagi, kita akan syarahkan hadis ini lagi. Saya mohon maaf sekiranya kata-kata saya menyinggung hati mana-mana pihak. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Ya Allah, ampunkanlah segala dosa-dosa kami, Ya Allah. Sesungguhnya kami banyak melakukan dosa, Ya Allah. Tiap hari, tiap waktu, tiap saat kami melakukan dosa, Ya Allah. Justru itu, Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosa kami. Ya Allah, ampunkanlah dosa kedua ibu bapa kami yang kami sayangi. Ya Allah, ampunkanlah dosa adik-beradik kami yang kami kasihi. Ampunkanlah dosa isteri kami, anak-anak kami, dosa guru-guru, rakan-rakan kami, sahabat-sahabat kami, dan dosa sekalian muslimin dan muslimat. Ya Allah, Ya Tuhan kami, kuatkanlah iman kami, mantapkanlah akidah kami. Ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus, Ya Allah. Ya Allah, Ya Tuhan kami, bersihkanlah hati kami, Ya Allah. Hiasilah akhlak kami dengan akhlak yang baik, jauhilah kami dari segala akhlak yang buruk. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.